Satu sebab kenapa PAS meletakkan calon untuk menentang calon Pakatan Harapan. Sebab-sebab lain tu banyaklah uh, pembaziran dan sebagainya tapi saya nak sebut satu sebab yang kita rasa very vital dan very very uh, serious kenapa kita perlu menentang uh, calon uh, PH dan kita mengharap pengundi Port Dickson tidak memilih beliau sebagai calon. Ini adalah kerana isu undang-undang, isu perundangan. Nah, saya nak buat saya brief saja. Datuk Seri Anwar Ibrahim telah dihukum oleh mahkamah uh, rayuan untuk kesalahan sodomi 2 dengan hukuman 5 tahun penjara bermula tahun 2015. 2015 bermakna 5 tahun 2020 baru dia dibebaskan. Right, baik dia pergi ke mahkamah persekutuan rayuan ke mahkamah persekutuan, mahkamah persekutuan confirm ataupun affirm mengesahkan uh, keputusan mahkamah rayuan itu lima tahun penjara. Jadi confirm gitu. Dan mahkamah persekutuan mengatakan Datuk Sri Anwar Ibrahim perlu menghabiskan baki. Misalnya dia di di, di, di jatuh hukuman mahkamah rayuan itu uh, lima tahun sampai ke 2016 ada lagi 4 tahun dia kena habiskan. Pokoknya term dia dalam penjara habis 2020. Baik. Pada 16 hari bulan 5 tahun 2018 iaitu selepas PR PRU 14. Ha, seminggu selepas itu yang dipertuan agong dengan kuasa yang ada kepada baginda telah memberikan suatu pardon, satu pengampunan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim di bawah perkara 42. Baik. Apa perkara 42? Perkara 42 ini adalah berkaitan dengan kuasa mengampun. Power of pardon kepada Yang di-Pertuan Agong. Baik. Apa kuasa yang di-Pertuan Agong di bawah perkara 42? Pertamanya kuasa di bawah itu dia boleh mengurangkan tempoh penjara. Yang kedua dia boleh menggantung, boleh suspend. Itu antara kuasa-kuasa agung. Jadi di bawah uh, perkara 42 Perlembagaan Persekutuan, yang di Pertuan Agung menggunakan kuasa dia untuk pardon, untuk hapuskan segala baki, baki uh, tempoh pemenjaraan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sampai habis. Sepatutnya 2020, habis sehingga 2018 saja. Okey. Itu adalah kuasa agung di bawah artikel 42. Baik. Right. Isunya sekarang ni, adakah apabila agung memberikan pengampunan kepada beliau, sehingga dia tak perlu habiskan tempoh penjara itu, adakah dia layak untuk bertanding sebagai calon bagi uh, PRK ke PRU ke Uh, parlimen ke DUN ke Ini adalah satu isu juga dalam perlembagaan Di bawah Artikel 48 Tadi 42 Kuasa Agung Artikel 48 Ataupun perkara 48 Yang bertajuk uh, Kelayakan Kehilangan kelayakan menjadi ahli parlimen This is a very specific provision Satu Peruntukan yang khusus dalam perlembagaan uh, Perkara 48 Yang bertajuk kehilangan kelayakan uh, Menjadi ahli uh, Parlimen Dalam uh, Dia panggil Perkara 48 In bracket 1 Biasanya fasa eh, In bracket fasa 1i uh, Seseorang Hilang kelayakan Untuk menjadi Ahli mana-mana Satu majlis parlimen sama ada Dewan Rakyat atau Dewan Negara Dewan Negara dilatih, Dewan Rakyat dipilih Jika dia i ya dia disabitkan atas satu kesalahan oleh sesuatu mahkamah di persekutuan dan dihukum dengan pemenjaraan selama tempoh tidak kurang daripada satu tahun dan denda tidak kurang daripada dua ribu dan this is very important dan dia tidak mendapat pengampunan bebas Ha, dia tidak pengampunan bebas dalam Englishnya Free pardon Free pardon This is the word uh, expressly stated dalam perlembagaan Isunya sekarang ni Adakah Datuk Sri Anwar Ibrahim diberikan free pardon Di bawah perlembagaan Perkara 48 Jawapannya tidak Dia hanya diberikan pengampunan untuk tidak meneruskan tempoh penjara Tetapi tidak diberikan full uh, free pardon di bawah Artikel 48 Apa buktinya? Buktinya jelas Ini surat daripada uh, Istana Negara Ya, yeah, Istana Negara Kenyataan media pengampunan penuh Full pardon It's not free pardon Full pardon Daripada yang berbahagia uh, Yang dibuat oleh Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara Ya, yeah, saya boleh baca Rayuan pengampunan penuh... Yang berbahagia Datuk Seri Anwar Ibrahim... Ketua Umum Parti Keadilan Rakyat PKR... Telah dibentangkan... Dan dipertimbangkan dalam mesyuarat lembaga pengampunan bagi wilayah persekutuan Kuala Lumpur... Pada 16 Mei 2018... Okey... Second paragraph... Selaras dengan perkara 42... Ha? Bukan 48... Perkara 42 perlembagaan persekutuan... Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Muhammad ke-5 dengan dinasihatkan oleh Lembaga Pengampunan Wilayah Persekutuan telah menitah berkenan bahawa rayuan pengampunan penuh Datuk Seri Anwar Ibrahim dibenarkan dan diberikan pembebasan serta merta kepada beliau berkuat kuasa dari tarikh persidangan mesyuarat Lembaga Pengampunan bagi Wilayah Persekutuan ini iaitu 16 Februari apa yang disebut oleh Agung pembebasan daripada penjara, tetapi tidak ada uh, pembebasan ataupun uh, pengampunan pengam, uh, pengampunan bebas, bukan free pardon di bawah artikel 48. Dengan kata lain dengan bahasa Layman Agung memberi pengampunan supaya Datuk Sri Anwar tidak duduk dalam penjara sehingga tahun 2020. Dia hanya serve sehingga 16 Mei 2018 saja. Tetapi Agong tidak pernah memberikan free pardon kepada beliau untuk melayakkan beliau bertanding untuk menjadi ahli parlimen. Very clear. Jadi pada pandangan kami PAS oleh sebab itulah kami pada masa hari pencalonan kami telah memasukkan bantahan Pencadang kepada calon kami Cik Ramli bin Ismail telah memasukkan bantahan atas poin tersebut. Poin bahawa Datuk Sia Anwar disqualified, tidak layak untuk masuk sebagai calon. Tetapi malangnya, bantahan ini ditolak. Namun demikian saya nak sebutkan bahawa ada satu kes di mahkamah. Ha, seorang yang bernama Nur Aziah binti Muhammad Sharif, seorang pengundi di Parlimen uh, Port Dickson alamat dia pun ada kita ada alamat dia dia telah memasukkan kes ke mahkamah atas poin yang sama supaya mahkamah uh, membuat suatu deklarasi uh, bahawa uh, kelayakan Datuk Seri Anwar adalah tidak menepati undang-undang she is a voter in in uh, Port parliament so she has a locus dia ada hak dari segi undang-undang untuk membawakan kes ini. Jadi oleh sebab itu, kita PAS, kita mengharapkan supaya Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur uh, treat kes ini ataupun uh, melihat kes ini sebagai kes yang segera. Kerana uh, saudari Nur Aziah ini telah memasukkan apa yang dipanggil sebagai sijil kesegeraan. Certificate of Agency. Supaya mahkamah mendengar kes ini sebelum 13 Oktober iaitu hari pengundian di mana mahkamah boleh declare bahawa Datuk Seri Anwar disqualified as a candidate dan dia tak boleh bertanding itu yang penting kepada kita apa yeah. kalau dia menang raya? implikasinya kalau dia menang pilihan raya kita nak sebut kepada pengundi-pengundi di Port Dickson katakanlah tidak ada perintah mahkamah dibuat sebelum hari pengundian 13 Oktober dan ditakdirkan dia menang Dalam pilihan raya kecil ini Beliau Akan terpaksa mengosongkan kerusi yang dimenangi Kalau sekiranya Mahkamah dan kami yakin Mahkamah tetap pada undang-undang This is very clear, this is a legal point This is not a fact, factual point This is a legal point Very clearly Dalam undang-undang dan perlembagaan Dia adalah seorang yang uh, Not qualified person not a qualified person to be a candidate for any pilihan raya termasuklah di PRK Port Dickson so kepada pengundi-pengundi Port Dickson untuk mengelakkan daripada kerajaan terpaksa membazirkan wang mungkin berjuta-juta lagi perlu dihabiskan untuk pilihan raya sekali lagi rakyat uh, Port Dickson pun supaya tidak dikecewakan dan juga kecewa kami mendesa, men, menggesa supaya ja, pengundi di Port Dickson tidak mengundi calon ini dan tidak membenarkan dia menang Sebaliknya yang menang adalah the next uh, candidate must be calon PAS Because PAS adalah parti satu-satunya lagi parti selain daripada PH yang bertanding Yang lain semua parti bebas Jadi takkan kita nak harap kepada calon bebas kita kena harap calon yang ada parti ha, Kalau kita disqualify Pakatan Harapan yang ada hanya PAS And kita telah mengemukakan seorang calon Bagi PAS ni calon yang very capable Calon yang uh, mempunyai background yang baik Yang amat sesuai tu utamanya untuk Port Dickson Bandar Tentera Darat ini Beliau adalah seorang bekas pegawai tinggi tentera